Apa itu batuk? Batuk adalah tindakan refleks untuk membersihkan lendir dari saluran udara seperti habu ataupun asap. Batuk membersihkan kerongkong dan saluran pernafasan. Batuk boleh menjadi penyakit serius. Lebih kerap ia akan hilang dengan sendirinya tanpa memerlukan rawatan perubatan. Jenis batuk. Jenis-jenis batuk ni ada 3. Yang pertama, batuk kering. Batuk kering tekak kita jadi sensitif, tiada lendir ataupun kahak. Yang kedua, batuk berkahak. Batuk berkahak ni dia ada lendir, dada kita jadi sesak dan kita susah bernafas. Yang ketiga, batuk kering dan berkahak. Diagnosis dia pula, waktu kita pergi klinik ataupun hospital, doktor akan tanya kita bila kita mula batuk, lepas tu macam mana kita boleh batuk, kita berjangkit ke macam tu lah. Lepas tu ubat apa yang kita makan kan. Maksudnya lepas tu kita kena bagi tahu jawapan yang sebenar. Maksudnya kita macam jangan tipu. Macam kalau kita start batuk minggu lepas, kita bagi tahu lah minggu lepas. Lepas tu X-ray boleh digunakan untuk memeriksa barah paru-paru ataupun radang paru-paru. CT scan pula dapat digunakan untuk memeriksa paru-paru untuk mengetahui keadaan yang boleh menyebabkan batuk anda batuk ataupun batuk kita ni jadi teruk. Causes of Kush. Merokok. Merokok salah satu sebabnya batuk dan dia juga membolehkan batuk kronik. Selain itu, asma. Asma berlaku pada kanak-kanak. Ubat. Ada beberapa ubat yang boleh menyebabkan batuk. Selain itu, virus dengan bakteria. Salah satu sebab batuk ialah jangkitan saluran pernafasan. How Kush happen? Debu dan bakteria dia terperangkap dalam lendir dan rambut halus dari membran hidung. Bakteria yang melewati rambut ni dia melekat kat membran trakea atau rambut saluran pernafasan bawah. Ketika paru-paru berada berkomponen atau tidak berfungsi sepenuhnya, badan akan mengembangkan bersin atau batuk untuk menghilangkan bakteria. Paru-paru dilindungi dengan baik oleh lendir dan terus mengeluarkan trakea bronchi. Kahak yang mempunyai bakteria semula jadi dia untuk membunuh bakteria. Prevention of Kush. Ubat-ubatan ataupun rawatan rumah. Avoid trigger. Kalau ada alergik atau asma, jauhkan perkara alergik itu daripada rumah. Contohnya, jauhkan haiwan peliharaan daripada bilik tidur. Gunakan penghawa dingin untuk serap udara ketika musim bunga. Treatment for another problem. Batuk yang disebabkan oleh asma, acid reflux atau other medical condition perlukan rawatan selebihnya. Drug classification for Kush. Prandial-dimalson, expectorant, antitussive dan Endava antitussive. Pharyngeal-dimalson, contohnya Litus. Litus ni oral liquid preparation untuk batuk kering. Dia mempunyai sebilangan sirap dan glycerol. Dia mempunyai kesan pada membran. Dextromethorphan is commonly used to treat acute cough and not suitable to treat chronic cough. Adverse reaction, abdominal pain, insomnia. Side effect, nausea, dizziness, vomiting. Axel iridine litus. Indication, flu, allergic rhinitis. Contraindication, respiratory failure, Kush in asthmatic, poison at group C. Adverse reaction, ataxia, depression. Side effect, vomiting, drowsiness,
manufacturing process of litres. First, material requirement planning, addition of raw material, mixing, filtration, filling, labeling, packaging and sale of drug product. Okay, expectorant ni adalah ubat untuk merawat batuk, tetapi secara khususnya ia juga bertindak untuk rembesan lendir. Okay, melalui rembesan lendir ni, ia meningkatkan kelancaran ataupun mengurangkan kelikatan kahak. Okay, seterusnya ia juga dapat meningkatkan cecair yang harus dikeluarkan daripada saluran pernafasan melalui batuk. Okay, ini adalah contoh ubat batuk untuk kanak-kanak iaitu guaifenesin expectorant. Okay, indication dia contohnya ialah cough, expectorant and chest congestion. Brand name dia ialah Mucinex, generic name guaifenesin. Poison act ialah non-scheduled poison. Contraindication dia ialah hypersensitivity to guaifenesin. Drug interaction dia ialah guaifenesin ni tidak dikenali sebagai ubat yang membawa kesan yang teruk ataupun serius dan ia juga moderate. Content dia ialah guaifenesin. Seterusnya ialah metol, sodium benzoate dan juga corn syrup serta flavor. Okay, ini adalah contoh ubat batuk iaitu bisolvent extra bromhexine HCl expectorant. Okay, indication dia contohnya ialah demam, sejuk, bronkitis dan juga batuk. Okay, brand name dia ialah bisolvent extra bromhexine HCl guaifenesin. Generic name dia ialah bromhexine HCl and poison act ialah non-scheduled poison. Contraindication dia contohnya ialah dia gastric ulcer dan drug interaction dia amoxicillin, doxycycline dan cefuroxime serta content ialah bromhexine HCl, guaifenesin, purified water dan seterusnya ialah benzoic acid dan juga metol. Okay, ini adalah manufacturing of expectorant. Okay, manufacturing formula untuk guaifenesin expectorant dan juga manufacturing formula untuk bisolvent extra expectorant. Okay, ini contoh manufacturing process. Okay, yang pertama ialah material requirement planning, additional of raw materials, mixing, filtration, filling, labeling, packaging dan yang terakhir ialah sale of product. Okay, seperti kita tengok slide di atas, ini adalah contoh mesin untuk linters dan juga expectorant filling. Antitusis dan expectorant combination. Ada 5 ubat. Yang pertama Ambrody Plus, yang kedua Astelin, yang ketiga Ascoril C, yang keempat Benadryl, yang kelima Green Licher. 5 ubat tu mempunyai ingredient yang berbeza. Dia boleh didapati di pasaran seperti kedai runcit dan farmasi. Harganya ada berpatutan. Wit ni juga boleh melegakan selesema dan batuk hanya sementara waktu saja. Wit ni juga boleh disapu di bahagian dada, tekuk dan bahagian belakang. Dan wit ni juga boleh dihidu untuk melegakan saluran pernafasan agar bernafas dengan selesa. Home remedies ni apa? Home remedies ni ialah perubatan yang menggunakan bahan-bahan di rumah je. Buat kata pepatah, cara perubatan tradisional. Okey, cara perubatan tradisional apa yang kita boleh digunakan? Seperti di dalam slide ada 6 bahan iaitu madu, prebiotik, nanas, marshmallow herb, garam dan daun pudina. Segala bahan-bahan yang ditunjuk di slide boleh didapati dengan mudah je. Dan ia dapat melegakan batuk kering, kahak dan saluran pernafasan. Seperti nanas. Nanas itu mempunyai pelbagai khasiat dan mempunyai vitamin C. Okey, dan lifestyle kita dalam sehari mestilah kita kena minum air secukupnya, sekurang-kurangnya 8 gelas sehari. Lepas tu kita janganlah merokok sebab
Merokok tu menyebabkan saluran pernafasan kita terganggu dan mudah mendapat penyakit jantung. Okey, itu je. Sekian, terima kasih.